Alright guys, nak tahu dah apa hadiah utama Kaki Project? Ini dia first prize. Nah, PC gaming RM7K guys. Hadiah kedua, 2 biji PS5 guys. Nah, oi beratnya. Oh my god. Wow. Hadiah ketiga, TV 55 inci. Nah, besar nak mampus. Wow. Okay guys, kalau hampa nak menang semua hadiah ni, hampa boleh ke www.kakiproject.com sekarang. Cool.